Mendengar bunyi ketukan alat muzik gamelan pasti mengasyikkan. Begitu juga dengan paluan kompang. Kedua-dua alatan tradisional itu kini kurang mendapat perhatian, terutamanya remaja. Atas dasar itu, Pusat Rancangan Co-Curriculum Universiti Sains Malaysia USM bersama Pertubuhan Aspirasi Balik Pulau atau dikenali sebagai Aspirasi Balik Pulau menganjurkan bengkel gamelan dan juga kompang. Bengkel disertai peserta sekolah rendah dan menengah sekitar Balik Pulau. Ia turut disertai oleh penuntut USM. Tenaga pengajarnya pula disediakan oleh USM. Peserta bengkel yang ditemui melahirkan keterujaan dalam mempelajari seni budaya ini. Dapat main kompang, lepas tu kami dapat menimba pengalaman baru. Lepas tu macam, kami kan student USM kan, so bila kami main kompang ni macam selain daripada belajar ilmu sains, kami juga mempelajari ilmu tradisional macam macam ni cara pukulan kompang, 8-4, lepas tu 4-2-1. Lepas tu, best lah. Saya gembira sebab dapat dapat cara baru nak beti kompang, kahwin semua. Setelah hampir 4 bulan menghadiri kelas yang diadakan, telah tiba masanya untuk mereka menunjukkan bakat. Persembahan mereka dipertontonkan kepada para pelancong yang hadir pada satu program yang diadakan di Balik Pulau. Pelancong yang temui pula memuji dengan persembahan yang dipersembahkan. It was very wonderful. We learn a lot of things that it is the new experience for us as international students to experience the village, the local community and interact with them. The show was very much attractive and amazing. There were different cultural performances because we are living in Penang, that is city life, but here in village life we had a chance to meet the local people, local Malay people, and the performances, cultural performances, and we also went to the night market, the very traditional foods, everything, and the people we met here, people, all people are very much polite and all people are welcoming us. This is very good for us. Today was very happy. I came here, so it was a good experience for me because we were from 15 countries. We as a team group, I came here and a new experience. Also for, I saw the people from here, Malay, 90% of people from here, Malay. It was very nice. And also the most important thing was the village, all the traditional house is very interesting for me, and it's very good that we the other countries come here, students or other with the family come here and see this village. And the people was very friendly here, and in night market we saw some traditional food. They explain about us how they cook this one, and for me today this trip was very nice for me. Menurut pengerusi Pertubuhan Aspirasi Balik Pulau, Muhammad Zahiri Said, program ini merupakan kesinambungan I Stay at Balik Pulau yang telah dilancarkan oleh Ahli Parlimen Balik Pulau, Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya pada Januari lalu. Kita harap penganjuran program ini akan dapat menarik lebih ramai pelancong. Dan kita tengok pada malam ini pun lebih daripada 50 orang pelancong hadir yang kita bawa khas daripada kawasan town untuk bersama-sama dengan kita. Jadi harapan kita pada masa hadapan akan lebih ramai lagi pelancong masuk ke sini dan dia dapat membantu dari segi percambahan ilmu dan juga meningkatkan sosioekonomi masyarakat di kawasan Parlimen Balik Pulau. Program I Stay at Balik Pulau adalah inisiatif pihak berkuasa pelaksanaan Koridor Utara NCIA dengan kerjasama Pusat Rancangan Co-Curriculum Universiti Sains Malaysia USM dalam memperkasakan aktiviti-aktiviti pelancongan di Balik Pulau, khususnya dalam program Inap Desa.